Okay, anak puasa rasa lembik, lesu, lapar lah mak, nak makan lah, nak buka puasa boleh. Ha, okay, kat sini dalam video ni cikgu nak sharekan satu produk yang sangat best untuk bagi pada anak kita. Ha, okay, yang paling untuk kanak-kanak iaitu milkshake. Ha, milkshake ni membantu, okay, untuk bagi tenaga. Okay, kalau anak yang bersekolah rendah, sekolah menengah, puasa penuh kan. So, kadang dia rasa lembik. Ha, kadang dia balik sekolah tu, dia dah tak nak pergi sekolah petang dah. Ha, so, ibu-ibu perlu tambah milkshake. Okay, puasa je macam biasa. Sahur je macam biasa. Okay, tapi waktu dah habis tu, tambahkan milkshake ni dalam minuman diorang. Ha, mungkin diorang suka minum Milo kan? So, bancuhkan milkshake ni dalam Milo. Okay, pastikan jangan air panas. Okay, cuma suam tak apa. Ha, so, bancuh satu bagi milkshake ni bersama dengan minuman yang favourite diorang tu. Okay, cuma goncang-goncang ataupun kacau sahaja dan bagi minum. Dan anda akan lihat nak lebih bertenaga dan juga boleh puasa penuh. Ha, so ibu pun sendiri pun dapat pahala bila anak puasa penuh. Ha, shock kan? Ha, so milkshake ni juga dia ada nutrisi yang sangat banyak. Maksudnya kalau anak tu tak suka makan sayur kan? Ha, so fiber macam contoh dia ada sembelit ke, ini juga akan membantu sebab kat sini penuh dengan dia punya ada fiber, ada vitamin. Ha, kat sini cikgu nak sebut ada protein, ada vitamin A, vitamin C, ada potassium, ada macam-macam lah, kalsium, zinc, iron. Ha, bayangkan kita bagi ini pada anak kita. Ha, so kalau dia tak makan sayur pun tak apa. Ha, kan, supaya kita bagilah benda yang nutrisi yang paling sihat. Cikgu nak sendiri pun bagi milkshake ni dah ada 4 botol dekat rumah. Okay, sebab anak cikgu nak kurang makan sayur, so dia kadang-kadang tu dia sembelit. Ha, sembelit yang kronik lah. Ha, sampai kita terpaksa picit air dalam bontot dia kan. Ha, so cikgu nak tambah, senang je, tambah je milkshake ni dalam dia punya susu, dah mudah. Ha, so dia dapat keperluan semua zat yang dalam ni dan juga dia tak ada masalah sembelit. Ha, so untuk anak yang berpuasa boleh cuba tips ni. Okay, cuba dapatkan daripada Cikgu Nat. Ha, tolong dapatkan daripada Cikgu Nat sebab Cikgu Nat nak share banyak lagi info-info berkaitan dengan milkshake. Resepi-resepi, boleh buat ais krim, boleh buat cuma shake-shake macam tu sahaja, boleh letak ketuk ais, boleh buat blended, macam-macam. So dapatkan daripada Cikgu Nat. Kita jumpa kat WhatsApp. Okay, klik link kat bawah.